One, two, three, action! Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Aisha from usleadership.com and hari ni, kita buat benda special sikit. Apa kenapa special? Sebab Aisha tunjuk bag yang colour pink, which is my favourite, and Kalita, which is everyone's favourite. Nama... Skati je kan? Untuk hari ni, design ni, yang ni nama datang ni, adalah Kate Spade Safiana PVC. Kate Spade Skyler, Safiana PVC medium berm satchel in black and color mitten pink ataupun nama Melayu dia mitten pink. Untuk kali ni, saya nak bagi tahu dia a bit different daripada usual content kita bag dia. Sebab tu bag ni material lain sikit daripada usual leather yang saya tunjuk. Sebab ini adalah Safiana PVC. What is Safiana PVC? Safiana PVC adalah a type of PVC yang mimic ataupun dia punya embossed. Tak boleh cakap lah. Okay, what is Safiana PVC? Safiana PVC adalah a type of material yang dia punya rupa dia macam Safiana leather, tapi dia lebih ringan dan lebih cheaper, tapi rupa dia sebiji macam Safiana leather. Faham tak? Korang buat faham lah macam, yes, Aisyah faham. Kalau saya nak comparekan antara Safiana PVC dan Safiana leather, saya nak contoh. Contoh ni, this one is Michael Kors. Ni fully Safiana leather. Nampak tak dia bentuk cross hatch gitu? Dia pun sama. Cross hatch juga. The reason why, ini my personal opinion lah kan. The reason why Kate Spade buatkan ni sebagai Safiana PVC adalah untuk buatkan bag ni lebih tahan lasak. Sebab Safiana PVC kan, Safiana leather dia tahan lasak tau. I'm hoping Safiana PVC ni pun tahan lasak. Tapi ikutkan Aisyah punya pemantauan terhadap bag-bag yang customer dah dapatkan. Takat ni semua cakap okay je dengan Safiana PVC ni. So I think it should be okay. Mari saya tunjuk review yang color mitten pink dahulu. Okay, ini Safiana PVC kan. Dia punya material dia sangat-sangat ringan. I think this is only about 300 to 400 gram. Belah bawah dia tak ada any protective studs. Tapi sebabkan dia jahit macam ni, bag ni nampak sturdy. Kalau tak, apa? Kalau letak pun tak akan jatuh. Unless macam diorang langgar. Kalau diorang langgar, apa kita perlu buat? Kita ambil bag ni, pang ke orang tu. Sebab dia langgar. Dia ada dual handle. Handle ni tidak boleh diturunkan dan tak boleh dicabut. Aisyah suka bag ni, nampak tak? Dia jahitkan handle tu dekat the bag tau. So, bag ni akan tahan kalau letak barang berat. Kalau nak tahu bag tu boleh tahan berat ke tidak, korang tengok macam mana dia boleh jahit handle tu. Kalau dia jahit, masih tahan berat. Tapi kalau dia macam ring macam ni, tapi dia, kalau ring macam ni, yang ring togel macam tu, tu kan yang akan tak tahan. Tapi kalau ring macam ni, dia jahitkan ke bag tu, akan tahan kalau letak barang berat. Tapi janganlah korang macam, dengan segala hormatnya, masukkan anak korang dalam bag tu. Tak boleh lah. Lepas tu nak angkat-angkat, dengan hoping bag ni tak akan rosak. Bag tu akan rosak. Walaupun dia pakai Safiana PVC, dia punya hardware dia still color like golden hardware and dia pin mount logo. Jadi nampak very very exclusive. Macam people can't even tell kalau ni Safiana bukan PVC. Bukan Safiana leather. People macam tengok, ni Safiana leather ni. Tapi sebenarnya dia Safiana PVC. Belah belakang dia is just plain like this. Kalau nak buka dia, dia sebab bentuk dome kan. Buka dia, gerakkan ni sikit. Lepas tu bukakan dia macam ni. Dia ada adjustable and detachable crossbody strap. And ni belah dalam dia. Dia macam con sikit tau untuk belah dalam. Sebab apa tau? Sebab walaupun buka zipper dia sampai sini, nak buka dia macam tak berapa nak on sangat. Dia macam tak luas sangat nak masuk. Ni kalau wanita-wanita yang sangat penyabar tu, Aisyah rasa okey lah. Kalau macam Aisyah kurang kesabaran, I think I might be mad at this bag. Sebab macam ketat, nak masuk dia susah sikit tangan. Yang tu je lah con dia. Tapi overall dia still cantik. Dia ada zipper compartment dekat sini. Lepas tu tak ada additional pocket. Memang zipper compartment tu saja kat sini. Lepas tu tutupkan dia. Memang untuk orang penyabar lah bag ni, Wak. Ni crossbody strap dia. Adjustable and detachable. Sama juga material Safiana PVC. Dekat sini ada logo Kate Spade dekat sini. Tak tahu boleh nampak ke tidak. Lepas tu attachkan dekat sini. Lepas tu saya struggle. Sebab kau saya nak cuba buat macam ayu-ayu tapi saya tak boleh. Dia macam ayu-ayu jadi dia. And attachkan lagi satu kat sini. Tada! So makanya korang boleh pakai sebagai top handle macam ni masuk tangan ataupun pakai sebagai crossbody. The next colour yang saya nak tunjuk is this black colour. Jadi kiranya dia ada dua pilihan warna. Ada colour pink and colour black. Colour black ni pun sama. Material dari Safiana PVC. Memang super duper eksklusif. Dia ada top handle dekat sini. Dual top handle.
ada Pimak logo, colour light gold tone. Bila black ni dengan Pimak logo ni kan, buatkan nampak black ni dari jauh nampak Kate Spade. Lagi satu, kalau korang macam instead of Chap Moho, korang boleh je bakarkan ni, panaskan ni, chop. Sebab kita kaya tak tahu buat apa. And buka dia pun sama, and belah dalam dia pun sama juga. Belah dalam dia colour matching dengan luar, colour hitam fabric. Bukaan dia memang agak kedekut sedikit. And ada adjustable and detachable crossbody strap. Oh, lupa. Mari kita bincangkan apa yang boleh masuk dalam bag ni. The first thing Aisyah nak cuba adalah long wallet. Ni lah long wallet from, ni double zip wristlet asli from Michael Kors. Nak masukkan dia, kena masuk dengan macam bersabar sikit sebab zipper dia tak besar. Pembukaan tak besar, so korang macam kena adjust sikit. So dah masukkan long wallet dekat sini. Lepas tu kita try masuk phone pula, awak. This is iPhone 14 Pro Max. Oh, kalau long wallet tu boleh baring lagi. Makanya lagi banyak lagi ruang. Botol air. Ni 1 liter tak boleh kot? Tak boleh. I think smaller bottle kan, macam yang botol mini-mini size yang bila kita berlari marathon tu boleh masuk. Keluarkan balik sebelum terlupa. And attach kembali crossbody dekat sini. Overall, bag ni okay sangat. Walaupun material dia safian dan PVC, Aisyah rasa kan it doesn't macam hide the fact yang bag ni memang sangat cantik. It doesn't macam cover the fact yang bag ni sangat cantik and okay untuk pakai daily. And harga dia pun sangat berpatutan. Nak cakap berpatutan tu, Aisyah nak kena tengok balik betul tak harga Aisyah jual. Skyler. Kalau korang perasan, ejaan dia kan macam Skyler tapi cara sebutan dia Skyler. Macam S-K-Y-L-A-R tapi saya S-C-H-U-L. Ah, korang pergi kira sini. Ah, pandai korang lah. Sekejap, ya. Yeah, I check betul harga dia. Harga dia adalah RM550. And as of right now, ni hari ni January 15, 2023. Color black kita dah kehabisan. We might restock soon. Tapi color pink ni still available lagi kat website. Jika anda berminat, boleh dapatkan dekat our website www.essential.com. Thank you so much for watching. And I hope to see you guys soon. Bye.